Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita nak review laptop cooling pad daripada Cooler Master, iaitu Notepad X3 yang aku beli daripada Shopee. Harga dia lebih kurang RM103. Kalau korang berminat laptop cooling pad ni, aku sediakan link dekat bawah dekat description. Korang boleh just klik dekat link dekat bawah, korang boleh terus beli dekat Shopee. Alright, tanpa melengahkan masa lagi, ok, jom kita review produk kita hari ini, Cooler Master Notepad X3. Okay, first kita akan tengok kotak dia dulu. Okay, dekat atas ni dia tulis Cooler Master. Okay, dekat tepi ni ada tulis up to 70 inci. Kalau laptop kita 17 inci, kita boleh pakai juga Cooler Master ni. Okay, kat tengah ni ada gambar Cooler Master. Dekat bawah ni ada tulis Notepad X3, silent fan laptop. Lepas tu dia ada maximum cooling. Lepas tu dia ada neon LED color biru. Lepas tu dia ada front vent output. Alright, next kita akan tengok dekat belakang dia pula. Okay, dekat belakang ni kita boleh tengok dia punya spek dia. Okay, kat sini kita boleh tengok macam-macam dia punya spek. Boleh tengok sendiri. Okay, seterusnya kita akan tengok dia punya spek yang seterusnya. Ergonomic design. 200 nm silent fan. High gloss decoration, color biru. Lepas tu dia ada hand dryer, front grill. Fan speed controller. Easy cable management. Alright, kita dah buka. Okay, first yang ni dia bagi kalsium chloride. Tak nak bagi ada kelembapan dalam kita punya produk. Lepas tu yang ni dia punya warranty card. Okay, dekat dalam dia ada tulis dia punya berapa lama dia punya warranty barang ni. Alright, seterusnya. Okay, yang ni dia punya user guide. Kalau korang rajin, korang baca lah semua benda yang ada dalam ni. Ada pelbagai bahasa. Okay, seterusnya kita akan tengok dia punya cooler pad. Okay, jom. Alright, okay. Ini dia punya design. Cooler Master cooler pad. Okay, dia color biru. Lepas tu design dia memang cantik. Okay, dekat tengah ni ada dia punya lambang Cooler Master. Okay, kat sini dia punya front vent tu untuk kita sejukkan kita punya tangan. Okay, dekat tepi ni kita ada dia punya button kalau kita nak turn on LED. Ha, itu dia punya color warna biru. Kita boleh lihat color biru dia dah menyala. Okay, seterusnya kita tengok button untuk kipas. Okay, ini kalau kita nak turn on atau nak turn off, just click dekat situ. Alright, okay, itu dia kipas dah pusing. Kita boleh tengok putaran dia. Okay, seterusnya kita boleh tengok dia punya fan speed. Kita boleh control dia punya speed. Kita kalau kita nak laju ataupun perlahan. Okay, cooler pad ni memang tak ada bunyi ya. Memang dia kata cooler pad ni memang senyap, memang tak ada bunyi langsung. Okey, dekat atas ni kita boleh lihat dia punya color biru tu. Tadi yang dia cakap tadi, high gloss decoration. Okey, itu dia punya bentuk dia. Okey, ini saya rasa dia punya angin memang rasa sejuk kalau kita letak tapak tangan dekat atas ni. Kipas dia memang laju dan senyap. Dan kita boleh rasa angin keluar daripada front vent ni untuk kita sejukkan tangan kita kalau tangan berpeluh. Alright, okay, ini dia kedudukan kalau kita letak kita punya laptop atas cooler ni. Okay, ini pandangan daripada depan. Okay, kita akan tengok daripada side tepi macam mana. Okay, yang ni daripada side tepi. Boleh nampak. Okay, ini side daripada belakang. Dia punya design ni memang cantik kalau daripada belakang. Memang cun. Alright, yang ni kedudukan dia kalau kita naikkan satu kaki tu, bagi naikkan sedikit tinggi. Okay, yang ni penglihatan daripada side tepi. Boleh nampak dia akan naik tinggi sedikit. Okay, jom kita tengok daripada side belakang pula. Okay, ni side belakang boleh nampak dia punya kaki tu naik satu. Daripada belakang memang cun, memang cantik. Nampak macam mahal punya laptop. Nampak macam mahal punya cooler. Alright, okay, itu saja kita punya review hari ni, Cooler Master Notepad X3 laptop cooling pad. Kalau korang berminat dengan cooler pad ni, aku sediakan link dekat bawah. Korang boleh just click terus beli dekat Shopee. Alright, bertemu lagi kita pada masa akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.